berpeluang menyaksikan dengan lebih dekat artifak peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat baginda. Pameran berlangsung 3 hari bermula hari ini, berlangsung di Masjid Putra Putrajaya. Pameran artifak peninggalan Rasulullah antara pengisian program sempena sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan. Ini kita tampilkan artifak yang khusus dibawakan. Kita ada 2 relik ataupun 2 artifak daripada Rasulullah sendiri yang kita bawa dan sangat dijaga. Tidak jarang sekali kita bawa di luar daripada kawasan tertentu. Jadi yang ini memang kita khususkan, dan kita ada juga pameran-pameran Al-Quran yang kita bawakan daripada Yayasan Satu Nasyur Quran dan pelbagai lagi lah warisan seni Islam. Saya rasa teruja lah untuk datang untuk tengok sendiri barang-barang artifak barang Nabi. Saya rasa rindu kepada Nabi tu macam bertambah lah sebab kita pun tak jumpa dia kan. Saya pameran ni dia baguslah untuk kita kenal balik sejarah sejarah Nabi kan. Kalau kita boleh tengok sini, kita ada rambut, helai rambut Rasulullah, ada pameran pedang-pedang kat sini dengan kita boleh kenal lagi lah biografi Rasulullah lah.